Hi guys, back to me, Danny. Bila November tu mahat. Okay guys, hari ni yang nak bagi tahu korang, Akso This Possible dah mendarat dekat Lobek Batu Pat. Kau boleh tengok semua ni ada banyak. And aku nak bagi tahu korang, dia ada 5 flavor eh. 5? Ah, 5 flavor. Dia ada Nutty Tobacco, dia ada Fizzy Cola, dia ada Mango Smoothie, Ice Buttermilk dia terbaru. Terbaru dia, Ice Lychee guys. Korang kena try ni. Senang yang pakai dia. Korang kisah. Habis, buang. Haa, macam tu je. Habis, buang. Tu je. Dia cuma boleh pakai, kalau aku lah eh, kalau aku 3 hari lah di water pump. Haa, dia cuma ada di water pump je. Okay, harga dia guys, harga dia cuma RM15 sahaja. Tak mahal, tak murah. Murah je sebenarnya. Tak mahal pun, murah je. Ha. Kalau korang minat, korang boleh go in ke Lobek Batu Pahat. Tak pun, PM nombor kat bawah ni. Dan juga check kita punya Facebook juga IG eh. So, minat, datang ramai. Bye-bye.